человек. Кенгура у нас есть. Курим. Пойди, чего-че? Пойди, че? Ali bela, rendah naik rend. Kita balik aja bang. Nak nak kerja ni, kalau buat kerja ni, ya tuh mungkin na. Nak nak sini ni, erkon dah nak ni. Erkon nak ni. Nak kerja, nak kerja ni. Nak erkon lah. Ia ni pisah terus pergi, jalan pisah terus. Jalan kau pergi, kau lihat ada. Kau lihat, mesti sini kau lihat entikat kau sana kau lihat. Murah deh.
తెచ్చుకోవాల్సింది. అదే మరి పాడు చేసాం. సౌండ్ Oh.